بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para pelajar para jemaah para pencinta ilmu alhamdulillah pada hari ini khamis 7 zulqaadah 1445 Bersama dengan 16 hari bulan kita teruskan pengajian kita dalam buku mengenali hakikat-hakikat asyaitanir rajim mengenali hakikat asyaitanir as rajim eh tak ada cara hadir atau marah dah kita masuk ke bab yang keempat bab empat muka surat 34 ha. kalau hak rumi muka surat 40 bagi jemaah yang ada edisi rumi muka surat 40 jawi muka surat 34 yang pentingnya bab yang keempat iblis laknatullah alaih mengeluarkan nabi adam AS dari syurga ke dunia ini di antara episod yang menyayatkan hati duduk tempat comel duduk tempat rehat duduk di tempat yang penuh dengan nikmat rahmat dan segala kemewahan tiba-tiba lari keluar dihalau keluar dari syurga dengan sebab dosa kerana hasutan syaitan na'uzubillahi minasyaitanirrajim baik para jemaah sekalian kita tengok kita setelah iblis laknatullahi alaih dihalau keluar dari syurga dengan keadaan hina dan dilaknat bila dia kena keluar hinalah dia berasa kecewa dia perasaan hasad dengki yang ada pada iblis terhadap Adam bertambah marak lagi ah oh, sudahlah perasaan yang baik tu ada dia tapi bila dia kena halau keluar lagi dia punya dendam kesumat dia makin membara ia berusaha sedaya upaya supaya adam juga dikeluarkan dari syurga dia mulalah dia nak suruh adam pun cabut juga daripada syurga dengarlah ceritanya dari firman Allah al alimul hakim kita tak usah ambil daripada israiliyat kita tak perlu ambil daripada cerita karut-marut kita ambil daripada siapa daripada Allah azza wajalla sendiri yang menceritakan kepada kita siapa menceritakan kepada kita kisah yang berlaku Tengok dalam suratul A'raf ayat 19. Surah Al-A'raf ayat 19. A'udzu billahi minasy rajim. Wa ya Adam uskun anta wa zawjuka al-jannah fakula min haythu syi'tuma Wa la taqrabu hadhihi ash-shajarata fatakunana min adh-dhalimin Wahai Adam diamlah mana tinggallah kamu bersama istrimu Hawa dalam syurga duduk sini tenang-tenang serta makanlah dari makanan makanan syurga sepuah-puahnya Dalam syurga ni tanda pelajar tidak ada tandas ada makan tak ada tandas ha, seronok kita sudah makan berlari ke tandas nah, masa makan tadi sedap masa kita dah busuk bangga dalam syurga tak ada tandas tak ada maka sepuas puas apa saja yang kamu berdua sukai tetapi janganlah engkau berdua menghampiri pokok yang satu ini. Ha, ini Allah Taala mula bila ada ujian adalah cabaran. Boleh. Apabila adanya ujian, maka di situ adanya cabaran. Kalau kita lulus, alhamdulillah. Kalau gagal, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Jadi, makalah kamu jangan menghampiri pokok yang satu ini. Pokok ni yang dekat. Jika engkau berdua menghampirinya, maka akan jadilah engkau berdua dari golongan orang-orang yang zalim. Maknanya kalau mau mari sini, kamu langgar peraturan ini Kamu akan jadi orang zalim Mana orang yang berdosa Orang yang akan dihalau keluar dari syurga Pesanan Allah Kepada Adam Melalui firman-Nya dalam surah Taha Ayat 115 1 sehingga 119 ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم, ولم نجد له dan demi sesungguhnya kami telah berpesan pada Adam pada masa yang lalu dalam syurga Allah kata aku pesan dah Adam tetapi ia lupa eh bila datuk kita lupa anak cucu lupa ke tak? akan jadi lupa juga inilah masalah kita dan kami tidak dapati ia mempunyai keazaman yang kuat apa dia pesanan itu tengok ayat 116 Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa dan ingatlah peristiwa tatkala kami berfirman kepada malaikat Wahai malaikat, sujudlah kamu semua kepada Adam. Lalu mereka pun sujud. Malaikat iblis. Ah, iblis mula kerah kepala. Kita dah sebut baca kan dalam siri yang lepas. Sebab-sebab kesombongan, sebab-sebab iblis binasa kenapa? Apa? Sebab sombong, takabur. Ah, apa? Oh. Adam dari tanah aku dari api mau sujud no ia menolak tidak mau sujud dengar ayat 117 Fakulna ya adam inna hada adun lak wa li zawjik fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa Maka kami berfirman Beri peringatan kepada Adam Wahai Adam Sesungguhnya Iblis ini musuh bagi kamu Dan bagi istrimu Ingat malak Ni Iblis ni musuhmu kamu Jangan duduk kawan dengan dia Jangan dengar nasihat dia Jangan Kerana itulah ia tidak mau sujud beramu ha, Jadi oleh itu Janganlah ia menyebabkan kamu berdua dikeluar dari surga Kerana dengan demikian kalau bila mu makan, mu langgar ikut iblis, kamu keluar daripada syurga, engkau dan isterimu akan menderita di dunia. Eh, hidup dunia ni senang pun susah. Susah pun susah. Faham ke tidak? Kita duduk atas dunia ni senang pun susah. Susah pun macam mana pula? Kalau susah susah kita tahu lah, tapi senang susah. Eh, orang senang ke apa? Dia kena makan tak makan? Kalau tak makan dia lapar dia kena makan. Bila sudah makan dia gimana? Di ke tandas. Susah. Ai, oh jangan tandas bilik dia ingat buat dengan emas. Tanah dengan emas pun, tahit dia busuk ke bagi. Betul juga. Ha, Dah. Baiklah. Tengok ayat 118. إِنَّ لَكَ أَلَّا تَجُوعَ فِيهَا وَلَا تَعْرَى وَأَنَّكَ لَا تَظْمَأُ فِيهَا وَلَا تَضْحَى Sesungguhnya engkau berdua dalam syurga telah dikurniakan berbagai-bagai nikmat yang cukup mewah bagimu bahawa engkau tidak akan lapar dalam syurga ini. Lapa <laughs> kau nak makan ni banyak Allahu Akbar Dan tidak akan telanjang. Maknanya pakai ya comel-comel Nak pakai apa Nak pakai seluar ada, nak pakai jubah ada Nak pakai kurta ada Kain sarung pun ada Semua benda ada Jadi ya, tak ada Ada telanjang atas dunia ni tak cukup kain Kalau ni orang telanjang sama ada tak cukup kain Ataupun tak cukup benang Ya, Baju besar tapi jahit tak habis. Nah, ha, belah sana sini. Hi, masya-Allah. Berat ke tak berat zaman kita ni? Oh, berat tak berat pun klik tengok kakak di rumah tu. Oh, kan pakai baju adik ke? Ada ke kak pakai baju adik? Ketak lemak? Pernah ke awak larang dia? Oh, tak larang kakak dia weh. Kita sebagai pendakwah mesti bertegas, nah. Eh? Ah kata ini haram ini ini perbuatan itu dia panggil kamu telah dirasuk oleh syaitan. Baiklah. Dan sesungguhnya engkau juga tidak akan dahaga dalam syurga ini dan tidak ada perasaan panah matahari. Nah, dalam syurga tak ada matahari. Dalam syurga tak ada matahari, tak ada panas. Sedap duduk, udara tenang, cuaca bagus. Oleh kerana tidak ada matahari, maka dia tidak ada siang dengan malam. Tulis. Oleh kerana tidak ada matahari, maka tidak ada siang dan malam. Jadi orang yang masuk dari syurga, umur dia tak meningkat. Umur dia tak meningkat. Dia masuk umur 30 ataupun 33 tahun, tak berubah dah. Duduk situ sampai bila-bila pun, itulah umur dia. Nah, pasal itulah dikatakan, orang tua tak masuk syurga. Orang tua tak masuk syurga. Sebab apa? Pasal apa? Tak ada orang tua dalam syurga. Ha ada yang umur berapa? Umur 30 atau 33 tahun saja. Ada. Mana ada orang tua? Aha. Baik. Maka daripada ayat yang kita baca tadi, daripada ayat yang kita baca tadi, surah Taha ayat 115 sehingga 119 ini ada beberapa ciri ada beberapa perkara yang kita nak belajar boleh. Yang pertama Allah Arhamur telah berpesan kepada Adam tentang permusuhannya dengan iblis, tentang permusuhan iblis dan bahayanya terhadap Adam dan isterinya. Allah Taala mula dengan walaqad ahidna ila Adam. Aku dah buat perjanjian, dah beri peringatan kepada Adam. Dia lupa, nak kata mana? Ini yang pertama Allah dah beri peringatan. Perkara yang kedua dan peringatan Allah yang amat penting beberapa peringatan itu yang penting Allah kata apa? Satu iblis adalah musuh kamu berdua. Adam dengan Hawa mau kena kena siapa musuh, siapa kawan. In hadza aduwul laka wa li zawjik Iblis ni musuhmu dan istrimu Kalau kita nak kira lah. Sepatutnya Adam berhati-hatilah dengan Iblis. Kemudian ada musuh. Ha, tapi tak kena Allah mengatasi segala gala Adam lupa. Dua. Supaya Adam jangan leka dan terpengaruh dengan waswah Iblis. Yang nanti ia dapat mengeluarkannya dan isterinya dari syurga yang cukup berbahaya fala yukhrijannakum minal jannati fatashqa kalau mu ikut dia andai engkau terpengaruh dengan iblis nanti dia akan keluar mu daripada syurga rugilah mu hidup susahlah di dunia gak nak makan kena masak sudah makan pergi ke tandas sakit pergi hospital jadi banyak masalah duduk dalam syurga dalam syurga tandas tak ada hospital tak ada bala polis tak ada SPRM tak ada tak ada tenang aman damai ha dalam syurga baik yang ketiga isu yang ketiga tadi peringatan tadi peringatan tadi dua satu iblis musuh yang kedua jangan leka Ini ni isu yang ketiga daripada ayat Nabi Adam AS beriman dengan ajaran Allah itu tetapi fanasi dia lupa ha, lupa ni sifat manusia kerana itu dikatakan dikatakan kenapa manusia tu nama dia insan kita ni manusia orang panggil insan kan hayawan insan pasal apa, pasal apa nama insan kenapa manusia nama dia insan kenapa tulis linisianihi kan dia mudah lupa ha, jadi sifat manusia ni lupa jadi tok kita lupa fanasi dia dia pun lupa la ilaha illallah tetapi ia lupa dan lalai serta lemah keazamannya dalam melazimi pesanan Allah mengenai iblis itu fanasiya wa lam najid lahu azma dia lupa sebab apa dia lupa dia duduk dalam nikmat yang begitu besar yang keempat Dalam syurga cukup mewah. Tidak lapar, tidak dahaga, tidak betelanjang dan tak ada panas. Panah matahari tak ada. Innalaka alla tajua fiha wala tadha. Mu tak lapar, kamu ada pakaian cukup. Wa annaka la tazma'u fiha wala tadha. Mu tak ada tak ada dahaga, tak ada panas alangkah bahagianya ahli syurga Allahumma ja'alna min ahli jannah Allahumma ja'alna wa ahlina min ahli jannah Ya Allah jadikan kami keluarga kami ahli syurga kata amin yang kelima isu yang kelima daripada ayat ini memang Adam berdua isterinya Hawa sangatlah ingin supaya kedua-duanya tak dalam syurga buat selama-lamanya dia mula nak rasa nak kekal dalam syurga. Tak sempat tak mau keluar dah. Sebab comel sangat, senang sangat, happy sangat. Tetapi keinginan itu dia ketahui oleh iblis laknatullah alaih. Lalu dia merancang untuk menipu kedua-duanya. iblis ni dia tengok kita nak apa, nak apa. Ah dia mulalah. Jadi oleh kerana Adam ni nak kekal dalam syurga, dia pun kritik satu penipuan Makan buah khuldi buah ni kekal ha, jangan ha, main lah itu jadi buah kekal ni mau makan ni ada mau kekal tak keluar syurga kita ni macam tu kak kadang-kadang orang ni berjuang macam-macam prinsip tata kelola bila kita boleh kuasa kita pun tak mau hilang kuasa kita cantah semua kawan-kawan itu dia panggil gaya permainan syaitan tak kira lah siapa pun bila naik atas dia tak mau turun bila tak mau turun, dia akan tantas mana-mana orang yang cuba nak gonjang, nak goyang kerusi dia. Ha, tak kira mana -mana lah mana-mana lah. ini dia panggil cara uh, apa ni gaya iblis. Nauzubillah. Baiklah. Kita tengok kepada was-was tipu daya iblis nak natullah ya ali. macam mana iblis mula mari nak goda tu Adam. Bertolak dari keinginan Adam untuk menetap diri dalam syurga dengan tidak dikeluarkan daripadanya seperti iblis yang telah dihalau itu Adam pun rasa bimbang cemas takut dia kena halau iblis memang licik licik lincah dia kata licik oh panggil dalam menipu bijak dalam menipu kalau iblis bodoh dalam menipu nama dia bukan nama dia iblis tu nama dia orang okay, tak reti Lalu ia mewaswaskan Adam dan Hawa dengarlah ceritanya dari Allah Allah cerita kepada kita Fa waswasalahu wa ash-shaytan ma wuriya anhumama min sawaatihim

mari dekat Adam mewaswaskan kedua-duanya supaya dapatlah ia men, men, apa ni, menampakkan kepada mereka aurat macam mana dia nak telanjangkan Adam dengan Hawa eh? yang sekalian lama tertutup dari pandangan mereka Adam dengan Hawa duduk pakai baju tutup aurat baik-baik syaitan kata yang pertama kali aku nak telanjang kedua orang ha, biar tak ada baju sambil iblis berkata Adam Tidaklah Tuhan kamu melarang kamu dari menghampiri pokok itu Melainkan kerana ia tidak suka Supaya kamu berdua menjadi malaikat Atau tidak menjadi orang yang kekal dalam syurga Eh, ingat tak satu pokok Tuhan bagi Wala takrabahal Mu jangan hampir pokok ini Dikatakan kalau kalau menghampiri pokok ini Sama ada mu jadi malaikat Atau mu jadi kekal dalam syurga Jadi oleh kerana Tuhan tak mahu kekal Maka dia tak bagi kamu hampir. Ah, mari dah lah syaitan, mari wey. Maka Allah Taala tambah lagi cerita syaitan lagi. Ah, ha, menarik buku ni, semua dia cerita dengan ayat Quran ya, tak sanggup jauh-jauh. Dalam surah Taha ayat 120 121 Fa waswasa ilaihi syaitan قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا Setelah itu syaitan iblis membisikkan pikiran jahat kepada Adam dengan berkata Dam oh, Kalau kita tak panggil Adam dah nah, Takut manja Dam ke Adam Adam lo ni jangan main beragah orang. Okay. Kalau Adam nama Adam. Ya, yeah. gapo lagi orang okay, agahlah ni. Eh? macam macam lah bahasa dah aku cakap budak ni. Baik, Adam. Mahukah kak aku tunjukkan padamu pokok khuldi? Bu pokok khuldi. Yang ni pokok ni kalau kamu makan dia, ia mengekalkan kau, kamu dalam syurga selama-lamanya mu oh, tak akan keluar dari syurga kalau makan pokok Dan yang memberi kekuasaan yang tidak akan hilang lenyap. Ha, oh, mu akan berkuasa dalam syurga ni. Oh, dengar hak ni. Perkataan iblis yang dusta ini sangat menawan hati Adam dan Hawa alaihi masallatu wassalam tujuan untuk menetap kediamannya dalam syurga ai mana kita ni Nah, mestilah tu kita Adam cakap dengan dinda dia Hawa, di mana kita? Nak duduk, nak duduk di syurga ke nak keluar? Ai nak duduk sini. Oh dengar kata iblis tu kita makan buah ni. Oh sudah. Fa akala minha fabadat lahumā sawā'atuhumā wa tafiqā yakhṣifāni Alayhima min waraqil jannah waa sadamu rabbahu fawa lalu kedua-duanya memakan buah dari pohon itu namun dia buah khuldi maka terdedahlah kepada mereka aurat masing-masing dia makan tu pak maka, makan baju cabut 달ilah ha, ah sudah adik ha, kata sudah sudah saudara kita ah ha, terdedah aurat saya tak suka weh tengok dah boleh tengok dah saya tak dan mereka berdua mulai menutupnya dengan daun-daun pokok syurga tarik daun do, tutup aurat dan dengan itu berarti derhakalah Adam berdua dengan Hawa kepada Tuhannya dan ia tersalah bersalah jalan yang benar Allah sayangnyalah dah duduk molek-molek dah hmm mabilah itulah dia jadi habislah nyeprangkak nye, nye ke syaitan. Tengok dalam ayat lain Tuhan kata fadallahu ma Oh, syaitan mari. Dam. Serta ia bersumpah terhadap kedua-duanya. Dia kata apa? Wa qasamahuma inni lakuma la fadallahuma bighurur. Ha tengok ayat ni dia surah lain-lain tapi bila disambung setempat jadi cerita. Suratul Araf ayat 2122 dan iblis bersumpah kepada keduanya dengan berkata sesungguhnya aku ini adalah benar-benar dari para penasihat kepada kamu. Aku nak nasihat kamu Adam. Aku bimbang takut engkau keluar juga macam aku. Dengarlah kata, makanlah buah keldi. Allah. Jadi ada terlupa Allah Taala larang wala taqraba wala taqraba hadis sejarah lupa main ke setan supaya jangan kamu berdua jadi seperti aku yang telah dihalau keluar dari syurga lalu syaitan dapat mengarahkan kedua-duanya dengan tipu dayanya yang cukup licik cukup lincah wallahu alam ha jadi cerita panjanglah ni kan ha? cerita panjang ini dalam Quran Tuhan sebut gitu ya. Api banyak cerita Israeliat dengan cerita Israeliat. Kalau dengar cerita ustaz ke penceramah ke dalam TV ke dalam TikTok ke cerita buah ni maka cerita itu dia cerita cerita Israeliat. Dia kata tu ada tu masa dia makan buah khuldi tu bila dia telah tu Lekak tekak tekak sini. Cuba cek lekat. Ada dak buah khuldi? Ada. Ha, masa tu laki-laki ada khuldi. Tu awal tu ada makan tak ada khuldi. Jadi kita ni leka, ada leka wah tu makan tu ada makan dulu ni. Semua ada tak? Ha, ni cerita bagi cerita kagum, cerita Isra'iliyat di mana ada. Yang pentingnya fa'akala. Dua-dua makan belaka, ada makan Hawa makan. Boleh jadi hotu awal terlepas masuk air tak ada sini, tu ada terlekat sini. Jadi jadilah tanda khuldi ni. Dua khuldi Tulis tu cerita. Tu cerita Israelia tu sedut percayalah. Mana? Ada ni baru ni orang kata video. Ada video pun tak? Kata tu ada mak. Eh, ada lagi lah ustaz-ustaz kita hok sok semok riwayat, tok semok cerita. Tapi dia dia bisa. TikTok dia ramai orang peminat. Dia boleh masuk dalam arus TV, arus perdana. jadi kalau kita nak cerita hok sedap, kena buat cerita pelik-pelik ni baru ramai peminat. Entah sah. Ingat ingat bengol pak kita cerita masa iblis ke keluar dah daripada syurga macam mana dia boleh masuk ha, macam mana dia boleh masuk pergi goda tu ada ada kata dia guna SM, SMS guna whatsapp dia duduk luar tapi dia atas whatsapp duduk dalam tu ada video call dua tu ha, cerita. ada kata dia masuk melalui ular iblis masuk dia pergi ular ular puluh pergi Sapa dari syurga Dia pun keluar Gitu pun tak ada Pasal tu lah ular kena rendah Asal ada kaki Tak ada kaki ha, Hai, Banyaklah cerita Kalau baca cerita tu ada ko, Cerita tu Adam ni Cerita Israelia ada gini lah Benda-benda khurapak -benda kan Hak anak bimbangnya Kalau kamu baca Israelia Cerita Nabi Yusuf Itu ha, tu cerita lucah Hati-hatilah eh. Pelajar-pelajar kita berhati-hati setengah-setengah buku tafsir ni ada menyebut benda ni tanpa kritikan atau ha, bahaya tu dia sebut cerita tapi dia tak kayak cerita Israeliyat cerita tak betul dia menyebut kau, oh sedap lah gori atas masjid oh hok kita ni lekat seputih ni tak ada telan ni buah kalau dia lekat sini ni ha. kau tak ada mana tak ada cek tu kalau tak ada tu pondel <laughs> nah, mesti ada punya baik Perempuan tak ada, dia, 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 telah, bebas dia. Hmm. Bawalah cerita Israel dia, kita tak, tak habis cerita kita ini. Subhanallah. Cara Iblis menipu Adam AS, menurut keinginan Adam yang tertipu, tanpa terasa bahawa Iblis adalah penipunya dalam menjalankan acara penipuan. Allah Ta'ala pesan, dah. In apa ni, inhu adun. Iblis tu musuh. Kenapa itu kita nak marah tu Adam tu ada tak lah takdir Allah Taala tapi maknanya itulah punca serta ditambah kuat untuk menjayakan tipuannya itu dengan sumpahan waqa sama huma iblis bersumpah ha memang ini dia bersumpah itu kalau orang bersumpah jangan percaya sangat iblis pun bersumpah munafik lagi banyak bersumpah kalau ada kuat orang bersumpah tu wallah wallahi itu semua tu spesies iblis dengan munafik yang ada dalam dunia hari ini. Jangan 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 mudah percaya. Jangan mudah koyok kita dengan sumpah-sumpah orang. Jadi sumpahan bahawa ia adalah selaku penasihat kepada kedua-duanya itulah di antara cara penipuan iblis dan para syaitan terhadap anak cucu Adam di dunia ini. Baiklah. Dua alasan, dua tawaran Tulis alasan ataupun dua tawaran Offer Kalau zaman kita ini apa panggil manifesto nah, Tawaran iblis kepada Adam Dan satu sumpah yang digunakan oleh iblis Dalam menipu daya Adam dan Hawa Alihimassalatu wassalam Yang cukup menawan hati kedua-duanya Ialah yang pertama Bahawa Dengan makan pokok khuldi Yang diharamkan itu jadilah adam dan hawa itu dua orang malaikat yang selaku penghuni tetap dalam syurga memakan Tetap dalam syurga ha, ala illa an takuna malaikaini au takuna minal khalidin mau jadi malaikat atau pemukim kekal dalam syurga sebab itulah tuhan tak mau memakan oh ha, kita takut kehilangan kemewahan ni amulah ha, setak ha, syaitannya kita rawat Asal ke boleh kekal kedudukan. Nah, Sama lah. Manusia-manusia yang ada kerusi hari ini uh, takut kehilangan kerusi, macam-macam benda dia buat. Uh, tipu daya, tekanan supaya kita kekal berkuasa. Tak kiralah di mana saja jangan duduk fokus dalam dalam negara kita tengok ni, dunia-dunia luar. Ni. Yang kedua, bahawa dengan itu jadilah Adam dan Hawa dari kalangan orang-orang yang kekal dalam syurga autakuna minal khalidin. Mu jadi mereka atau kamu kekal dalam syurga yang ketiga ditambah dengan sumpah waqa sama huma inni lakum nasihin dia sumpah pula itulah beberapa perkara yang menawan hati Adam dan Hawa sampai akhirnya kedua-duanya dengan hikmah Allah taala dengan takdir Allah yang sudah azali lagi lalai kedua-dua apa ni Adam lalai terhadap pesanan Allah kita nak kata apa memang Tuhan dah takdir tu Adam keluar daripada syurga maka wujudlah kita atas dunia ni lalu kedua-duanya terus makan buah pokok yang larang itu fa'akala minha dengan kepercayaan bahawa pokok yang dilarang yang dilarangkan oleh Allah Ta'ala itulah sajaratul khuldi pokok kekal yakni poko yang mengekalkan kedua-duanya dalam syurga kalau memakakan tok adam mau dalam syurga tak keluar-luar hmm. baiklah makan dah makan pakaian dah tercabut mereka telah dimurkai oleh Allah azza wajalla maka Allah menegur kesilapan adam setelah kedua-duanya terasa bersalah dan tertipu dengan kenyataan ini, syaitan tadi serta terdedahnya aurat kedua-duanya Allah pun menyeru mereka berdua dengan firman-Nya ha, Tuhan panggil Adam hamba dia berdosa ke salah ke dah tak hamba Allah yang Allah Taala beri peluang untuk membetulkan keadaan wa nadahuma rabb buma alam alam anha kuma tilkum ashjara wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aadu mubid abillah adam kena tempalak kena marah ke allah taala dan tuhan mereka berdua menyeru adam dan hawa adam Bukankah aku telah melarang kamu berdua dari mendekati pokok ini? Dan aku telah katakan kepadamu berdua bahawa sungguhnya syaitan itu adalah musuhnya nyata bagi kamu berdua. Dan janganlah kamu berdua dikeluarkan oleh syaitan dari syurga. Aku dah bagi tahu, sudah pesan, sudah raya, mulupa apa jadi. Maka jatuhlah hukuman. Allah telah jatuhkan hukuman ke atas Adam arahan Adam keluar dari syurga dengan penuh kesedihan dan juga hilanglah segala kemewahan dengan itu diberi hukuman ke atas kedua-duanya yang cukup mengandungi hikmah supaya Adam duduk di bumi memang Allah Ta'ala buat pun ini ja'ilun fil ardi khalifah Allah kata aku nak jadikan Adam ni khalifah di bumi Tapi transit sekejap di surga Maka terjadilah peristiwa ini Dengan hikmat Allah Ta'ala Bahawa mereka mesti keluar dari surga Lalu Allah Ta'ala mengarah Menerusi firman nya Qala <silence> bitu ba'dukum li ba'din a'daw Walaukum di al-Ardi mustaqarrum, wmeta'ang ila hiiil. Qalafiiha ta'hiyoon, wafiiha tamootoon, wminhaa tuhrajoon. Allahu akbar. Surah Al-Araf dari pada ayat 21 hingga 25 yang kita baca tadi. Allah berfirman Adam turunlah kamu berdua semuanya dengan keadaan setengah kamu menjadi musuh bagi setengah yang lain habislah duduklah syurga aman damai tenang-tenang bila mu turun di bumi maka jadi permusuhan di antara kamu dan bagi kamu disediakan tempat kediaman di bumi dan juga diberi kesenangan hingga ke suatu ketika sampai kamu mati. Ada makanan, ada minuman, ada tempat tinggal. Gilah duduk situ. Ada tandas. Ya, masuk balik tandas dia. Allah berfirman lagi, di bumi itu kamu hidup dan di situlah juga kamu akan mati dan daripada bumi pula kamu akan dibangkitkan semula pada hari kiamat. Jadi Allah Taala dah tetapkan dah gazet bahawa manusia akan duduk atas bumi, bukan duduk di planet, ni ada ni manusia ni nak hidup di planet planet apa dia panggil marah planet apa Sain. tak ada kerja eh, bumi pun tak habis duduk eh, nak hidup atas Mareh nak pula tu <tuh> dengar cerita hak budak pergi ke kursus kursus maya setengah hari dah ustaz dia ceramah kursus solat eh sudah-sudah ada sisi soal dia tanya ustaz kalau kita pergi ke planet marah nak solat macam mana Ustaz tu kata budak ni tak ada kerja sungguh. Maya atas bumi pun tak reti-reti lagi nak pergi maya atas marah pula. Uh, dia kata gini lah, mungkin cari pasport, beli teket kemareh aku ajar. Ada teket kemareh. Dari Jadi tak payah ajar lah, orang lagi masa. Ya. Baik. Adam bersalah, maka dia bertobat. Adam berdua hawa bertobat. Demikianlah arahan rahmat Allah taala arhamur rahimin kepada kedua-duanya Adam dan Hawa alaihi masallatu wassalam di mana kedua-duanya Adam dan Hawa amat menyesal sambil bertanya Allah ya rab araita in tubtu fastagfartu ya Allah apakah engkau apakah hukumannya sekiranya aku bertaubat dan aku istighfar kalau aku taubat, aku istighfar mu kepada ke ya Rabb. Jadi Adam mula menyesal. Allah Allah menjawab, Iza udah jannah. Izan udah jannah. Allah kata kalau kamu taubat, kamu istighfar, kamu insaf, aku akan kembalikan kamu ke syurga. Allahu akbar. Allah, Allah majalna -ja min ahli jannah. Amin kata. Hadis ini riwayat daripada Qatadah dengan sanad yang sahih Lalu kedua-duanya bertaubat dengan lafaz yang masyhur. Ha, tengok ni ayat taubat ni kata. Qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. <Sessizia> Adalun Hawa alaihi masallatu wasallam kedua-duanya bertaubat dengan katanya. Wahai Tuhan kami Kami telah menzalimi diri kami sendiri Dan kalau engkau tidak mengampunkan kami Dan memberi rahmat pada kami Nasai jadilah kami dari orang-orang yang rugi ha, nah, Jadi ayat ni Dia panggil ayat taubat Nabi Adam Para jemaah ambil Qala tu tak ya Jangan ambil qala kita ambil Rabbana Rabbana zalamna anfusana Wa illam taufilana wa tarhamna lanakunanna minal khasiri jadikan ayat ni doa doa boleh dalam solat boleh dalam rokok boleh dalam sujud boleh di luar solat pun boleh ha ini doa ni menarik sebab Allah sendiri ajar wahyukan kepada Nabi Adam supaya doa dengan doa ni apa jadi bila Nabi Adam berdoa fata ba Allah Taala terima taubat kedua-duanya alhamdulillah Itulah lapak taubat orang-orang yang bersalah yang menzalimi diri sendiri terutama melalui makan minum yang haram dan itulah cara hidup Adam berdua Hawa alaihi wassalatu wassalam selaku jalan contoh untuk ahli syurga yang pertama dengar ni tu Adam bila bersalah apa dia buat yang pertama mengakui kesalahan yang telah lakukan kita mengakui kesalahan salah rabbana zalamna anfusana dua menyesal dengan kesalahan itu menyesal tak dah yang ketiga meninggalkan atau membuangkan kesalahan itu serta menyalahkan dirinya sambil menyatakan bahawa ia telah menzalimi dirinya sendiri Jadi kita tak tahu kita zalim diri sendiri bukan zalim kepada orang lain yang keempat segera bertobat dari kesalahan itu yang kelima tidak berputus asa daripada maghfirah keampunan dan rahmat Allah yang selaku eh, pintu syurga mana Rama Allah yang sentiasa membuka pintu syurganya kepada kepada hamba-hambanya Allahu Akbar jadi para jemaah sekalian kita kata Alhamdulillah tu Adam kita taubat kita nak cucu nak taubat kita nak taubat ha, eh? nah, baca ayat ni banyak-banyak insyaAllah mudah-mudahan Hmm Allah Subhanahu Wa Taala anugerahkan kepada kita yang terbaik sentiasa beristiqfar taubat yang melayakkan kita ke syurganya insya-Allah. Kata insya-Allah. Baiklah. Menutup perbezaan di antara Adam dengan Iblis. Dua-duanya kena halau ke bumi. Dua-duanya kena keluar dari syurga, tapi beza dua tu ketara. Tengok Ketahuilah bahawa Iblis dan Adam Kedua-duanya dikeluarkan dari surga ke dunia Tetapi Iblis dihalau keluar dari surga Adalah kerana takabur Dan derhaka Kepada perintah Allah Supaya sujud pada Adam AS Disebabkan sifat dengki Takabur dalam hatinya Kemudian ia terus berlagak sombong takabur serta derhaka melawan Allah sampai kiamat. Ha, ini, ini ini iblis. Lalu jadilah ia dan syaitan-syaitan semuanya tuan neraka, maknanya kekal dalam neraka. Manakala Nabi Adam AS dan Hawa Kedua-duanya dikeluar dari syurga kerana tertipu oleh was-was iblis Laknatullahi alaih Kemudian mereka berdua bertawabat kepada Allah Lalu kedua-duanya dikembali semula masuk syurga Bersama-sama dengan anak cucunya Yang ikut jalan kedua-duanya Iaitu apabila bersalah Terus bertaubat Kembali ke jalan yang lurus Dan berdoa Merayu kepada Allah Rabbana zalamna anfusana Wa illam taufilana wa tarhamna Nakunani minal khasirin Ingatlah bahawa Kesalahan dan dosa yang diiringi oleh istighfar dan taubat adalah sama seperti kesalahan Adam dan Hawa alaihi wassalatu wassalam yang diterima taubatnya oleh Allah. Jadi insya-Allah Tuhan maafkan. Manakala kesalahan dan dosa yang tidak diiringi oleh istighfar dan taubat sering membentuk kekotoran di hati dan menambah keras hati serta terus berdegil dan takabur itulah kesalahan dan dosa iblis laknatullah alaihi ingat. Jadi alhamdulillah tamatlah bab 4 kita. Insya-Allah kita akan sambung lagi bab yang kelima uh, dalam siri-siri salam siri yang akan datang bi iznillah azza wa jalla uh, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin